Hai guys, assalamualaikum. Hari ni kita berada dekat Holland Park. So daripada Malaysia Hall, kalau jalan kaki lebih kurang 15 minit. Memang berhampiran dengan Malaysia Hall. So you all boleh tengok keadaan Holland Park. Memang tempat terbaik kalau nak ambil video kamera untuk shoot-shoot yang best lah. Okay, so how you feel? I'm feeling good. Okay.
Okay, dapat gayanya. Hujan lebat lah. Tapi sini biasa hujan pada diorang normal lah. So sekarang kita dekat Kyoto Garden. So you all boleh tengok ni. Dekat London pun ada Kyoto Garden. Kyoto. Itu tadi kita jalan situ ke tadi? Sana. Wait, mana ada kita turun sini? Kita dari sana tadi. Habis kita sesat. Tak, kita kena sana tadi. Apa kena naik ni? Balik mana ada? Jalan kat sini. I don't know the way. Kyoto betul lah dia. Kenapa tukar Tokyo dengan Kyoto? Oh, Tokyo is somewhere else. Lain. Kyoto lain. Negara. No, the same. Dia macam daerah. It's like London, Nottingham, Birmingham. City lah. Yes. Ah, city. Sekarang hujan lebat. Boleh. Boleh. Sekarang kita nak balik. Takut basah. Jumpa kat rumah. Best lah. Okay. So, jangan lupa subscribe, comment and like.